الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والهادي إلى صراط مستقيم أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم اللهم لك الحمد وإليك المستكى وأنت المستعان ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Pertama sekali saya panjatkan puji dan syukur pada Allah atas kurniaan hidup kita pada saat ini. Kita hidup pada saat ini bukan disebabkan kita hendak hidup, tetapi kita ditentukan oleh Allah hari ini untuk kita hidup. Bukan kehendak kita dan bukan pilihan kita. Dan kita hidup hari ini adalah satu ketentuan yang baik daripada Allah. Tetapi jika mana hidup ini kita tidak menggunakan pada perkara yang Allah redha, maka kehidupan ini tidak menjadi bermakna atas kita. Sebab tuan-tuan dan puan-puan, kita berada di hujung zaman. Zaman yang matahari akan terbit sebelah barat pada bila-bila masa. Zaman yang Dajjal itu akan zahir pada bila-bila masa. Dan perkara itu dirahsiakan oleh Allah waktu dan harinya. Seperti mana kiamat. Seperti mana mati. Satu perkara yang dirahsiakan oleh Allah harinya dan waktunya. Kenapa Allah rahsiakan? Supaya kita menjadi orang yang bersedia. Jika seorang doktor bagi tahu kita, tuan-tuan, Tuan Haji, Tuan Hadi ada kanser tahap akhir, maka Tuan Haji ada masa 3 bulan lagi. Apakah persiapan kita? Tetapi disebabkan kita sendiri tak tahu berapa bulan ada, berapa minggu ada, berapa tahun ada, berapa hari ada. Apa yang saya nak kongsikan dengan tuan-tuan pada malam ini tentang permintaan Rasul. Doa dia yang masyhur. Allahumma a'inni ala zikrika wa syukrika wa husni ibadati. Doa ni nampak macam mudah, tuan-tuan. Nampak mudah. Dan kita semua hafal. Boleh kata majoriti daripada kita hafal. Allahumma a'inni ala zikrika wa syukrika wa husni ibadati. Ya Allah, tolonglah aku atas 3 perkara yang Nabi sebut. Ingat Allah, syukur pada Allah, berbuat sebaik-baik ibadat. Nabi minta 3 perkara ni. Sama juga, saya nak bawa pada tuan-tuan tentang sebelum saya bawa Allahumma a'inni ala zikrika wa syukrika wa husni ibadatik ini. Hadis tentang apabila matinya anak Adam terputus segala amalan. Melainkan 3 perkara Nabi kata.
Pertama, Nabi kata sedekah jariah. Saya nak bawa tentang hebatnya hadis ni. Itu kalau orang ada harta, tuan-tuan. Tak semua Allah bagi harta dekat orang. Tak semua Allah kurniakan harta pada semua orang. Bagaimana orang yang tak ada harta? Bukan semua orang kaya, bukan semua orang ada duit. Maka Nabi bagi tahu kita lagi. Ilmu nafi' yantafi'u bih. Kau kalau tak ada harta, tapi kau ada ilmu, maka dia boleh mengalir, kata Nabi. Dan tak semua orang alim. Dan tak semua orang ada ilmu. Dan tak semua orang yang boleh buat kerja orang alim. Dan tak pula, tuan-tuan, zaman yang akhir ini, kita lihat seolah-olah yang baik jadi jahat. Yang jahat seolah-olah baik. Yang salah jadi benar. Dan yang benar jadi salah sekarang. Zaman yang akhir ini. Tapi Nabi bagi lagi satu peluang kat kita, tuan-tuan. Waladun salihun yad'ula. Kau tak ada duit, kau tak ada ilmu, Nabi kata, duit pun kau tak ada. Harta pun Allah tak bagi. Tapi kau ada anak. Sebab itu adilnya Allah, tuan-tuan. Ada orang yang Allah tak bagi dia anak, tapi Allah bagi dia kehidupan yang baik. Harta yang banyak, tapi Allah tak bagi dia anak. Dan ini hebatnya. Inilah keadilan Allah Subhanahu wa ta'ala. Sebab itu dalam Al-Quran Allah sebut, Rabbana ma khalaqta hadza batila subhanaka faqina azabannar. Tuhan kami, apa yang telah Engkau ciptakan, Kau jadikan, tak ada satu pun yang tak benar. Tak ada satu pun yang tak betul. Satu hari ada satu orang pemuda datang jumpa saya, tuan-tuan. Datang jumpa saya, dia kata, Ustaz, saya dulu jahat. Saya dulu bagian-bagian. Alhamdulillah sekarang saya dapat jadi orang yang datang masjid. Saya kata, ketika zaman silam kamu yang Allah jadikan kepada kamu, sehinggalah sekarang, ketika Allah memberikan hidayah dan taufik kepada kita, itu adalah perkara yang bagus. Kenapa Ustaz kata bagus zaman silam saya? Ketika kamu berada dalam tempat yang baik, kamu akan mengingati siapa kamu dulu. Dan ketika itu kamu tidak akan sombong dengan orang yang melakukan kejahatan dan melakukan kebaikan. Ketika kita sedar siapa aku, ketika itu diangkat, dipelihara oleh Allah akan sifat sombong. Tuan-tuan, sombong ni satu perkara yang kita rasa tak ada apa-apa. Tetapi kena ingat dalam hadis yang sahih, orang yang sombong ini, kata Nabi SAW, diharamkan oleh Allah untuk masuk dalam jannah Allah. Tuan-tuan, satu je kisah yang selalu saya bawa dalam kuliah saya. Iblis ini, dia bukan orang yang tak ibadat, tuan-tuan. Orang yang bertasbih, orang yang bertahmid pada Allah. Ratusan tahun dia ibadat. Tapi dia keluar daripada syurga, dihalau daripada syurga sebab sombong. Aba wastakbara wa kana minal kafirin. Ada orang yang sombong dengan ilmunya sebab dia rasa ilmu dia banyak. Lalu dia sombong dengan ilmu dan kedudukannya. Ada orang yang sombong dengan amalannya. Dialah yang baik. Dialah yang beramal. Dialah itu dan dialah ini. Ketika itu dia tak sedar bahawa ia satu perkara yang dibenci oleh Allah. Ada orang yang sombong dengan umur tuanya. Aku dah tua dan aku lebih tua daripada engkau. Maka ketika kita menerima nasihat daripada orang yang lebih muda kepada kita, kita kata apa? Aku lebih tua daripada dia. Begitulah yang iblis sebut kepada Allah. Wa ana khairum minhum. Aku lebih baik daripada Nabi Adam AS.
lalu dia tidak mahu sujud kepada Nabi Adam atas perintah daripada Allah Subhanahu wa taala. Tuan-tuan yang dirahmati Allah, Nabi minta doa 3 perkara. Allahumma a'inni, ya Allah tolonglah aku, ala zikrika, atas ingat akan kau ya Allah. Kenapa Nabi minta? Sebenarnya Nabi tak minta pun, Nabi memang ingat Allah, tuan-tuan. Yang patut minta kita. Sebab itu kalau kita tengok di dalam kehidupan kita dan Islam ini, tak ada satu tempat yang tidak didatangkan doa. Makan, masuk bilik air, nak tidur, naik kenderaan, turun kenderaan, apa yang tidak ada doa, tuan-tuan? Kenapa? Tuan-tuan, kita perlu sentiasa ingat Allah, dan ini perintah. فَإِذَا قُضِيَتِ الصَّلَاةُ فَانْتَشِرُوا فِي الْأَرْضِ وَابْتَغُوا مِنْ فَضْلِ اللَّهِ وَاذْكُرُوا اللَّهَ كَثِيرًا لَعَلَّكُمْ تُفْلِحُونَ. Apabila kita ingat Allah, pada ketika itu kita tak lupa yang kita ni hamba Allah. Dan kita tak lupa apa yang ada pada kita adalah pemberian Allah. Tuan-tuan, alimlah macam mana dan Allah boleh tarik ilmu kita sekejap. Kayalah macam mana dan Allah boleh tarik kekayaan kita sekejap. Allah tunjukkan kepada kita Qarun, berapa hebatnya Qarun. Allah musnahkan dia. Betapa hebatnya Fir'aun pada zaman dia dan Allah musnahkan dia. Ketika kita lupa siapa kita dan siapa Allah Subhanahu wa taala, kita mula bongkar. Kita mula jadi sombong dengan Allah. Kita kata apa yang ada pada kita milik aku. Tuan-tuan kena ingat, Allah sebut dalam surah At-Takatsur, summa latus'alunna yauma izin 'anil na'im. Semua nikmat yang Allah bagi kepada kita, Allah kata aku akan persoalkan satu persatu. Tuan-tuan, manusia persoalkan ada terlupa dan tercicir. Tetapi persoalan Allah tidak akan ada tercicir walau satu. Tuan-tuan, besok dekat akhirat Allah tanya kita seperti mana yang Nabi bagi tahu kita. Nabi kata, besok dekat akhirat Allah tanya, zaman muda dulu kita buat apa? Tuan-tuan, kita lupa, tetapi Allah tidak pernah lupa apa yang telah kita buat, kerana masih ada di dalam catatan amal kiraman katibin. Kita dah lupa, tuan-tuan, kesalahan zaman muda kita. Kita dah lupa. Tapi di sana ditanya, zaman muda kamu buat apa? Masa sihat kamu buat apa, kata Nabi. Allah akan tanya dan terus tanya. Sebab itu dalam dunia, kita memberi alasan. Kita banyak bagi alasan bila nak buat baik, kita selalu bagi alasan. Sibuk, ini, itu, sebagainya. Allah dah tahu perangai kita. Lalu Allah bagi tahu kita siap-siap dalam surah Yasin. Al-yawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Dalam dunia kita akan cakap itu, ini, kenapa buat macam ni? Kita akan kalih, kita akan memberi alasan. Banyak sebab kita bagi. Sebab kita orang pandai, tuan-tuan. Kita pandai bagi alasan dan Allah tahu. Lalu Allah nyatakan kepada kita, al-yawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Besok Allah kunci mulut kita. Tetapi yang akan beritahu Allah perkara yang baik dan perkara yang jahat adalah seluruh anggota tubuh badan kita bercakap semua dengan Allah. Ya Allah,
Kaki aku pada hari Khamis malam Jumaat, aku pergi ke surau ni. Aku duduk dalam majlis ilmu, ya Allah. Kaki akan mengadu dengan Allah. Dan yang paling kita takut ketika kaki kita mengadu dengan Allah, ya Allah, dulu aku pergi tempat maksiat, ya Allah. Aku pergi sini, aku pergi sini, aku pergi sini, ya Allah. Dan aku masih tak minta ampun lagi dengan kau, ya Arhamar Rahimin. Sebab itu Allah sebut dalam surah As-Sajdah, diulang-ulang setiap minggu. Walau tara idzil mujrimuna nakisu ru'usihim 'inda rabbihim. Rabbana absarna wa sami'na farji'na na'mal salihan inna muqinun. Orang yang terlupa nak bertaubat dengan Allah tentang dosa-dosa dia yang silam, yang dia lupa dah. Dia pun tak ingat dosa tu. Dia tak ingat dah yang dosa tu dia pernah buat. Lalu apa kata Allah? Nakisu ru'usihim 'inda rabbihim. Pada ketika kata Allah, kita akan benamkan muka kita di hadapan Allah kerana malunya kita dengan Allah. Rabbana absarna wa sami'na. Dan kita berkata di hadapan Allah, Tuhan kami dah tengok akan azab neraka-Mu, ya Allah. Wa sami'na. Kami dah dengar akan ahli-ahli neraka-Mu, ya Allah. Orang minta tolong daripada dalam neraka, tuan-tuan. Kita kata dengan Allah, farji'na, ya Allah, hidupkan kami kembali, na'mal salihan, kami nak buat amal salih. Tuan-tuan, Allah bagi kita hidup dan Allah bagi kita semua harta. Kita nak apa, kita minta dengan Allah, Allah bagi tak, tuan-tuan? Allah bagi. Kita sakit, nak buat bypass, tuan-tuan. Kita minta orang surau tolong semayang hajat kat kita. Selamat tak? Selamat. Lepas Allah bagi, kita buat apa? Kita tak ada kerja, lalu kita minta dengan Allah. Dan Allah bagi kita kerja, hasil daripada rezeki itu kita buat apa? Kita minta itu, minta ini, semua Allah bagi. Tetapi apa kita bagi dengan Allah? Tuan-tuan, hidup yang Allah bagi 60 tahun, 70 tahun sebenarnya apa? Dan Allah dah bagi tahu kepada kita dalam Al-Quran, wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, kata Allah. Kau kena jadi hamba aku. Tapi masa Allah bagi kita umur ini, kita menjadi hamba selain Allah. Kita jadi hamba dunia, kita jadi hamba makhluk, kita jadi hamba nafsu, sehingga kita lupa tuntutan kita yang dituntut oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Sebab itu Nabi minta tolong, jangan lupa Allah. Tuan-tuan, Nabi tak lupa Allah, yang lupa kita, tuan-tuan. Yang lupa kita. Alhamdulillah, kata ulama, ada salat. Ada salat 5 waktu, kita boleh ingat balik Allah. Kita lupa dia. Kita lupa dia, tuan-tuan. Alhamdulillah ada semayang. Kalau tak, kita akan terus lalai dan lalai dan lalai dengan Allah Subhanahu wa ta'ala. Dunia ni dah tak lama dah, tuan-tuan. Mungkin bila-bila saja Allah boleh zahirkan akan tanda kiamat yang besar. Kita dalam dunia ada rumah yang besar, ada kereta yang besar. Apa guna rumah yang besar dan kenderaan yang besar, tetapi kita tak boleh bawa balik? Dalam dunia kita pakai kenderaan yang hebat. Rumah kita besar, tuan-tuan. Apa gunanya rumah yang besar dan kenderaan yang hebat yang kita tak boleh guna selepas kita mati? Akhirnya kita akan duduk dalam liang lahat yang sempit, yang tak ada siapa pedulikan kita. Tuan-tuan, sebab itu kita pernah minta dengan Allah, Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Kita nak dunia kita baik dan akhirat kita baik. Macam mana dunia yang baik dan akhirat yang baik? Jadikan apa kurnia Allah kepada kita menjadi asbab untuk kita masuk syurga Allah.
Kalau Allah berikan kita ilmu, jadikan ilmu ini menjadi asbab untuk kita menagih rahmat Allah dan jannah Allah. Kalau Allah berikan kepada kita harta, lalu ia menjadikan satu asbab untuk kita menagih rahmat Allah dan jannah Allah. Allah bagi saya sihat saja Ustaz. Jadikan sihat itu untuk kita dapat menagih rahmat Allah dan jannah Allah. Kedua, Nabi minta, Allahumma a'inni ala zikrika wa syukrika. Syukur dengan Allah. Siapa orang yang syukur, tuan-tuan? Tuan-tuan, dengan nikmat yang Allah bagi kepada dia, lalu dia bertambah dekat dengan Allah. Ini tanda orang yang syukur. Nikmat yang Allah bagi kepada dia, dia tambah hampir dengan Allah. Lalu orang pernah tanya, Ustaz, kita tengok orang jahat pun kaya, orang jahat pun senang. Ingat, pada Allah, harta ni bukan ukuran kebahagiaan seseorang. Tuan-tuan, ini pengalaman saya. Saya ramai jumpa orang yang kaya, tapi hati mereka resah. Ustaz, saya ada masalah ini, saya ada masalah ini. Tuan-tuan, apa gunanya harta yang banyak, pangkat yang besar, tapi hidup dalam kegelisahan dan keresahan? Kita nak dalam keadaan sakinah. Hati kita sentiasa tenang dengan Allah. Tuan-tuan, ada orang alim yang masuk neraka Allah, kena ingat. Ada orang kaya yang masuk neraka Allah. Ada orang yang baca Quran, tapi dia masuk neraka Allah. Ada orang yang bersedekah, dia masuk neraka Allah. Nabi kata, ada orang yang berjuang fi sabilillah dan dia masuk neraka Allah. Jadi siapa yang tak masuk neraka ni? Semua tempat ada peluang masuk neraka Allah. Dan siapa yang tak masuk neraka Allah? Iaitu illa tuqa. Orang yang bertakwa kepada Allah. Ketika seseorang ni ada ilmu, dia takut dengan Allah. Takut ni macam mana, tuan-tuan? Ada orang yang takut dia disebabkan dosa dan pahalanya. Kalau aku buat ni, Allah marah dan Allah tak suka. Tuan-tuan, kadang-kadang kita berkisahkan tentang amalan. Saya pergi umrah, saya pergi haji. Tapi mengumpat tak berhenti lagi. Tuan-tuan, Nabi kan cakap dalam hadis, orang yang mengumpat ni seluruh amalan dia Allah buang. Allah hapuskan. Tuan-tuan, saya nak tanya, dalam hidup kita, kita dengar buruk orang ni 1 orang ke 1000 orang? Tuan-tuan, dalam 1000 orang tu kita dah minta maaf belum? Kalau kita tak minta maaf, tuan-tuan, kat sana siapa? Dekat sana kita tak boleh masuk syurga Allah. Selagi orang yang tidak maafkan kita ini, dia orang yang kita buka aib itu, dia tak maafkan kita. Di akhirat, utang dibayar dengan amalan. Dalam dunia, kalau kita hutang orang, kita bayar dengan duit. Sebab kita hutang duit. Dekat sana, kalau hutang duit, tolak amalan juga. Mengumpat, tolak amalan juga. Hasad, tolak amalan juga. Tuan-tuan, kita apa yang ada? Apa yang ada dekat kita? Imam Ghazali kata, 1 hari 24 jam, bagi dengan 3. 8, 8, 8. 8 jam kita kerja. Yang ni memang betul, 8 sampai 4.
Betul, cukup kita kerja. Kadang-kadang sampai OT. Lebih lagi kerja. 8 jam kita tidur, istirahat. Alhamdulillah, kita ikut 8 jam tidur, tuan-tuan. Sampai khutbah pun kita tidur. Kita tambah lagi, jadikan 9 ke 10 jam. Imam Ghazali kata, 8 jam ibadat. Baik. Kalau umur kita 60 tahun, bermakna kita dah buang masa tidur 20 tahun, masa cari duit 20 tahun, kita cuma ibadat 20 tahun. Itu kalau kita ada ibadat satu hari 8 jam. Kalau ada ibadat satu hari 8 jam. Itu tak tolak mengumpat lagi. Itu tak tolak hasad lagi. Itu tak tolak dengki sama-sama kita lagi, tuan-tuan. Itu tak tolak lagi silaturahim putus lagi. Tuan-tuan, lalu orang tanya saya, pernah orang jumpa saya, Ustaz, masuk syurga susah. Macam tu lah, Ustaz. Kalau macam tu, susahlah masuk syurga. Memang betul. Sebab Nabi kata, ramai ahli neraka daripada ahli syurga. Kita memang buat ibadat, tetapi kita masih tidak meninggalkan maksiat. Maksiat apa yang kita tak tinggalkan? Iaitu maksiat batiniah. Yang orang lupakan maksiat batiniah ini. Maksiat yang batin ini orang lupakan. Ujub, riya, sum'ah. Baru ni tuan-tuan, kita korban. Dan isu pengagihan daging korban masih tak selesai. Betul tak, tuan-tuan? Kenapa tak selesai? Sampai 50 tahun tak boleh selesai. Salahnya, lembu tak cukup ke? Salahnya, sebenarnya kita jahat. Dan itulah jawapan. Bukan masalah lembu dan bukan masalah daging. Masalahnya aku jahat lagi. Kita rasa kita baik, kita rasa kita salah. Ketika Allah Subhanahu wa ta'ala uji kita dengan sekilo daging, kita tewas. Agak-agak, kalau Dajjal besok boleh. Ustaz, saya baca surah Kahfi. Memang betul Nabi cakap orang baca surah Kahfi selamat. Tapi yang selamat adalah orang yang tak kasih dunia, cinta dunia. Orang yang benar-benar beriman dengan Allah. Sebab yang ditawarkan oleh Dajjal itu makanan, emas. Kita baru sekilo daging dah tewas macam mana? Yang tewas ini baca Kahfi atau tidak, tuan-tuan? Yang tewas ini baca Kahfi atau tidak? Yang tewas ini baca Al-Mulk atau tidak? Kita nak baca Al-Mulk supaya kubur kita luas. Tapi kita ambil daging hak orang lain. Boleh luas ke, tuan-tuan? Boleh luas ke kita ambil daging orang? Memang kita baca Al-Mulk. Tapi kita ambil hak orang lain. Agak-agak luas tak? Tuan-tuan, 10 tahun kita buat, tuan-tuan. Bukan hak kita, kita ambil, tuan-tuan, dan kita dah makan. Dan kita dah bagi isteri kita makan. Kita dah bagi anak kita makan. Daripada daging yang tidak dihalalkan. Tuan-tuan, benda ni dah masuk dalam perut. Buat baik senang. Tuan-tuan buat baik memang senang. Baik itu jaga-jaga. Baik itu jadi kita orang syukur. Hidup ni simple, tuan-tuan. Saya, ada satu hamba Allah, satu budak muda datang jumpa saya, ngadu dengan saya. Ustaz, saya jahat begini. Saya cakap dengan dia, jangan ngadu dengan saya. Saya tak boleh selesaikan masalah kamu. Tapi mengadulah dengan Allah. Allah didik kita macam tu tak, tuan-tuan? Dalam surah As-Sajdah,
tatajafa junubuhum 'anil madaji'i yad'una rabbahum khaufan wa tama'an wa mimma razaqnahum yunfikun. Setiap minggu Allah didik kita. Allah didik kita tuan-tuan. Orang beriman, Allah kata apa? Tatajafa junubuhum 'anil madaji'. Mereka ni renggangkan tubuh badan dia. Mereka bingkas daripada tempat tidur. Mereka bangun, tuan. Perkataan yang mudah kita faham. Apa mereka buat? Yad'una rabbahum. Mereka munajat dengan Allah. Minta dengan Allah. Minta dengan Allah. Tuan-tuan, zaman kita, yang saya selalu cakap, kita duduk ujung. Zaman ni, orang hina Nabi terang-terang. Kenapa orang nak boleh hina Nabi? Sebab kita duduk di ujung. Bukan hidup di 30 tahun yang di belakang. 40 tahun yang dulu. Zaman dah nak dihancurkan oleh Allah. Orang kata Nabi itu, orang kata Nabi ini, orang kata Allah ini, orang kata, orang hina Islam itu. Tuan-tuan, ada setengah orang, dia maki semula orang yang berbuat demikian. Tuan-tuan, kalaulah Rasulullah ada, apa Rasulullah? Rasulullah maki tak? Kalau Rasulullah ada, zaman ini apa Rasulullah? Tuan-tuan, kita rasa kita bagus. Rupanya kita masih jahat. Kita maki mereka, kita kata mereka. Tuan-tuan, kita nak sambut Ma'al Hijrah ni. Nanti ada orang akan cerita ketika Nabi dekat Taif, Nabi kena baling dengan batu, dengan barang-barang sehingga berdarah Nabi. Nabi buat apa, tuan-tuan? Ketika malaikat tanya kepada Rasulullah SAW, ya Rasulullah, nak tak aku hancurkan bumi Taif? Sebab orang-orang Taif telah mencederakan kau, wahai Nabi. Bukan kata saja, tuan-tuan, tapi tubuh badan Nabi dah calar. Badan Nabi dah berdarah. Bukan orang kata Nabi, tapi badan Nabi dah calar. Tubuh Nabi dah berdarah, dah, tuan-tuan. Tuan-tuan tahu Nabi cakap apa? Nabi cakap apa, tuan-tuan? Hebatnya akhlak Rasul. Kita cakap kita orang bagus. Kita pakai serban macam ni, pakai jubah. Tapi kita masih tak mampu ikut Nabi. Nabi cakap apa dengan malaikat? Wahai malaikat, kau jangan hancurkan bumi Taif. Walaupun hari ini mereka cederakan tubuh. Mungkin keturunan mereka yang akan datang akan memeluk Islam. Apa yang Nabi harapkan jadi, tuan-tuan? Kita pergi Taif sekarang, semua bumi Islam. Dikelilingi oleh orang Islam. Inilah hebatnya Sayyidina Rasulina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang kita tak boleh ikut. Kita tak boleh ikut. Hebat mana kita tak mampu nak ikut. Tuan-tuan, Rasulullah jalan, pergi kubur, lalu dekat tepi kubur, dengar orang kena azab. Rasulullah buat apa, tuan-tuan? Rasulullah ambil pelepah tamar, Rasulullah letak atas kubur. Yang ni saja aku mampu. Tuan-tuan, kalau kita lalu dekat kubur, apa kita buat? Kita baca Fatihah. Tiap-tiap kali kita lalu di perkuburan orang Islam, kita sedekah tak Fatihah. Kerana orang yang di dalam alamul barzah, mereka sentiasa tunggu kita punya doa. Mereka tunggu, tuan-tuan. Macam seorang ibu, mak kita kan meninggal, ayah kita meninggal,
Hari-hari mereka tanya malaikat, hari ini ada tak bahagian kami? Mak kita yang dah meninggal 20 tahun dulu, tiap-tiap hari dia tanya, wahai malaikat, hari ini ada tak bahagian kami? Malaikat kata tak ada. Anak kau lupakan kau. Tuan-tuan, besok kita mati, kita pun akan tanya macam itu. Masa kita hidup, kita tak nak bagi apa-apa kat mak kita dan ayah. Kita tak ingat pun hari-hari. Kita cuma ingat setahun sekali. Kalau ada hari raya, alhamdulillah. Kalau tak ada hari raya, tuan-tuan, besok pun kita dilupakan oleh anak-anak kita. Anak kita lupakan kita, tuan-tuan, di dalam alamul barzakh. Sebab itu, saya nasihatkan diri saya dan tuan-tuan, setiap kali kita lalu di perkuburan, bacalah Fatihah. Kata sebahagian ulama, Fatihah yang kita baca itu, orang yang berada di alam barzakh, mereka berebut-rebut, tuan-tuan. Kita kalau pergi Mekah, pasal tak bila kita tengok orang fisabilillah, yang dia orang berebut nasi tu kan, lebih hebat daripada tu kita orang. Sebab kita bagi tu sikit, Fatihahnya sekali. Dekat sana ramai. Sebab itu Nabi minta 3 benda ni. Ala zikrika, ingat Allah. Wa syukrika, rasa syukur dengan Allah. Wa husni ibadatik, sebaik-baik ibadat. Kenapa nak buat sebaik-baik ibadat? Sebab ini je masa yang kita ada. Kita tak tahu masa apa. Ini je masa yang kita ada, tuan-tuan. Ini aja peluang yang kita ada, tuan-tuan. Ini ada ruang yang kita ada. Dan kita tak tahu macam mana kehidupan kita besok setelah kita balik menemui Allah. Itulah kadang-kadang orang sedang bertanya dengan saya, Ustaz, hidup ni akhirat je ke? Tak. Allah suruh ambil dunia. Tetapi gunakan jalan dunia ini untuk kita hampir dengan Allah. Sebab kita masih duduk dalam dunia. Gunakan rumah yang Allah bagi kepada kita ini untuk kita hampir kepada Allah. Sampai Nabi ingatkan kita, la taj'alu buyutakum kal qabr. Yang kamu jadikan rumah kamu macam kubur. Diam aja. Tak kurang baca Quran dekat rumah kita. Kubur ni, tuan-tuan, tunggu orang mati baru ada orang baca Quran. Jadi rumah kita tak ada orang baca Quran. Bila kita dengar orang baca Quran? Bila ada orang mati. Nabi pesan semua benda. La taj'alu buyutakum kal qabr. Jangan kamu jadikan rumah-rumah kamu seperti mana kubur. Tuan-tuan, Nabi pesan dan terus pesan. Pesanan Nabi itu 1400 tahun dulu. Bukannya sekarang, tuan-tuan, 1400 tahun dulu. Cuma kita yang nak dengar dan nak dengar atau tak nak dengar. Kita yang nak ikut atau tak nak ikut. Ataupun kita rasa yang kita dah cukup untuk menembus syurga Allah Subhanahu wa ta'ala. Tuan-tuan yang dirahmati Allah. Umur yang Allah bagi dekat kita dan Nabi minta wa husni ibadatik, sebaik-baik ibadah. Kenapa, tuan-tuan? Ibadat yang banyak ini kita boleh tak masuk syurga Allah? Mungkin tak mampu, tuan-tuan. Tapi kita menagih rahmat dia. Ya Allah. Kan? Kita semayang sunat. Ya Allah, ini je yang aku mampu bagi engkau, ya Allah. Kita kena berterus terang dengan Allah, tuan-tuan. Allah tahu. Dan Allah tahu apa yang ada pada hati kita semua.
Dan kita tak boleh menipu Allah Subhanahu wa ta'ala. Tuan-tuan yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa ta'ala, malam ini saya nak ajak semua orang seperti mana yang Nabi bagi tahu kita. Nabi kata, siapa yang semayang sunat ba'da isyak 4 rakaat, 2 salam ataupun 1 salam, menyamai dengan orang yang telah berbuat ibadat pada malam Lailatul Qadar. Saya nak ajak diri saya nak ajak semua. Mungkin besok Allah panggil kita. Tuan-tuan, sekarang mati tak tahu tuan-tuan. Tiba-tiba ya. Dan zaman ini yang Nabi telah sebut kepada kita. Nabi cerita dengan sahabat, besok umatku akhir zaman, umur dia pendek, Nabi cakap. Dan badannya lemah. Umurnya tak panjang. Tak macam orang dulu. Boleh cecah 90, 100, 200 tahun. Umat aku akhir zaman, umurnya pendek. Dan badan mereka lemah, kata Nabi SAW. Yakni lemah yang dimaksudkan oleh Rasulullah SAW, iaitu mereka berbuat ibadat ni malas. InsyaAllah, saya dalam 5-10 minit lagi saya akan berhenti. Sebenarnya, tuan-tuan, orang yang sentiasa mengingati Allah dan berusaha menjadi hamba yang lebih baik, inilah golongan yang akan selamat. Sebab Nabi kata, besok akhir zaman, umat aku dia akan ikut Yahudi dan Nasara ini sikit demi sikit. Cara hidupnya, kataannya, pergaulannya, perangai mereka hidup. Mereka mula ikut cara Yahudi dan Nasara. Mereka mula mengikuti dan mencontohi mereka. Dan zaman ini telah mula berlaku. Sebab itu saya nasihatkan diri saya, berusahalah menjadi hamba yang lebih baik dengan apa yang Allah kurniakan kepada kita. Jangan kita terlupa bahawa kita tidak sekali-kali menemui Allah. Jangan kita lupa bahawa kita tidak akan dimatikan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Tuan-tuan yang dikasihi oleh Allah Subhanahu wa ta'ala, jadi saya rasa cukuplah setakat ini pertemuan saya dengan tuan-tuan. Kenapa Ustaz Muntiar cepat sangat? Sebenarnya kita ilmu dah banyak, tuan-tuan. Tetapi kita tak nak pakai ilmu kita. Nabi sebut dalam hadis Al-Quran, hujjatun laka wa alaika. Quran ni dia boleh jadi penyelamat kita atau dia akan jadi laknat kepada kita. Sebab itu saya datang sini bukan saya nak mengajar tuan-tuan, tak. Tuan-tuan orang pandai. Tapi saya datang kerana menghubungkan silaturahim. Sebab mudah-mudahan apa yang Nabi sebut pada hadis yauma la zilla illa zilluhu, pada hari itu tidak ada naungan melainkan naungan arasy Allah, kita dapat termasuk salah seorang daripadanya, iaitu orang yang bertemu kerana Allah dan berpisah kerana Allah. Jadi saya rasa cukup setakat ini. Sebelum saya tutup, saya ada 3 permintaan dengan tuan-tuan. Pertama, tuan-tuan tolong doakan saya, isteri dan anak-anak. Semoga kami dapat jadi orang saleh, hidup orang saleh dan mati dalam keadaan orang saleh. Kedua, saya nak minta tuan-tuan tolong doakan ketiga-tiga madrasah kami. Ya, mudah-mudahan sentiasa dalam keberkatan, dalam rahmah dan rahmah. Orang cakap saya gila, tuan-tuan. Kenapa orang cakap saya gila? Saya buat madrasah dekat 30 tahun, saya tak pernah ambil yuran pelajar saya. Saya bukan orang kaya pun. Makan, minum, ambil air, saya tak ambil apa-apa.
Alhamdulillah kami dah beroperasi 30 tahun. Dan pengurusi sebut tadi Darul Atik Dawah Center, iaitu satu madrasah yang saya baru buka 6 bulan dan kini dalam pembinaan. Dan saya pun tak cerita dengan orang sangat pun tuan-tuan. Saya tak ada buka luar wakaf, saya tak buka tabung dan sebagainya. Sebab saya nak belajar apa yang Allah sebut dalam Quran, in tansurullaha yansurkum. Kau tolong agama Allah, Allah tolong. Tapi saya bagi tahu macam ni je lah. InsyaAllah. Saya minta tuan-tuan doa saja. Ya Allah, tuan-tuan bangun tengah malam, tuan-tuan tolong mudahkan urusan dia, ya Allah, jika dia benar pada sisi itu. Itu je saya minta. Kemudian yang ketiga, nanti saya tak nak pegawai takbir surau berkelahi dengan saya. Saya memang tak ambil apa-apa sadu hati daripada kuliah saya. Jadi, inilah perangai saya daripada saya dah buat lama. Ya, kenapa Ustaz buat macam ni? Saya tak nak apa yang saya buat sia-sia. Saya dah mengajar dari tahun 89 tentang 1989. Saya baru buat benda ni baru je. Tak sampai berapa tahun. Dulu masa saya mengajar, tiba-tiba orang surau lupa bagi sampul. Saya cakap dalam hati saya, mana sampul kuliah saya? Dan ketika itulah, alhamdulillah Allah bagi saya hidayah ni tuan. Rupanya selama ni saya tipu Allah terang-terangan. Saya cakap saya ikhlas, saya ikhlas, saya ikhlas. Dunia perlu. Siapa kata tak perlu dunia? Dunia perlu. Saya datang Sarawak ni bukan saya terbang tuan-tuan, naik tika Piramli tu. Tak, saya nak kapal terbang tuan-tuan. Saya naik Mars Airline. Cuma kita percaya tak apa yang Allah sebut dalam Quran? Apa yang Allah kata dalam Quran? Wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib. Wa may yatawakkal 'ala Allah fa huwa hasbuhu. Innallaha balighu amri. Qad ja'ala Allahu likulli syai'in qadir. Saya tak suruh tuan-tuan ikut saya, jangan ikut saya. Sebab saya orang gila. Jadi cakap saya pun macam ni lah. Apa yang saya buat pun, orang gila buat benda. Jadi jangan ikut saya. Tuan-tuan jangan ikut saya, tuan-tuan. Jangan ikut saya. Sebab apa tuan-tuan? Mudah-mudahan apa yang saya buat, mudah-mudahan menjadi amal saleh saya. Semua orang ada zaman silam. Tuan-tuan ada zaman silam. Saya ada zaman silam. Hebatnya Allah tak pernah pandang siapa kita. Allah tak pernah tengok siapa kita dulu. Allah tak kira siapa kita dulu. Ini hebatnya Allah. Kalau manusia, dia tahu siapa kita dulu, tak pandang kita. Aku kenal kau siapa. Aku tahu kau dulu siapa, aku kenal kau. Tiba-tiba jadi ustaz. Kan macam itu. Tapi Allah Subhanahu wa ta'ala tak pernah tengok zaman silam kita. Setelah kita bertaubat pada Allah, kita minta dengan Allah Subhanahu wa ta'ala. Walaupun dulu kita pernah tinggal salat, tapi kita taubat dengan Allah. Mungkin ada yang sebahagian yang pernah minum arak, setelah kita bertaubat, Allah tak pandang siapa kita. Kita pernah buat itu dan buat ini, Allah tak pandang kita. Sebab itu saya katakan Allah ni maha hebat. Allah ni maha hebat. Sebab itu kalau kita bercerita tentang Allah Subhanahu wa ta'ala, kita tak sanggup tuan-tuan merasakan kasih dan sayang Allah. Kalau kita bercerita tentang kasih dan sayang,
kita takkan sanggup tuan-tuan nak balas kasih dan sayang Allah Subhanahu wa taala pada kita semua. Tuan-tuan, saya rasa cukup setakat ini. Pertemuan saya dengan tuan-tuan. Akhirul kalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ya Allah, ya Allah, ya Allah, kami tadahkan kedua tangan kami, ya Allah, pada malam ini, iaitu pada malam Jumaat, ya Allah. Salah-salah kami, maafkanlah. Dosa kami, ampunkanlah, ya Allah. Lalai kami, ingatkanlah, ya Allah. Jauh kami dengan rahmat-Mu. Engkau dekatkan kami, ya Allah, semula. Jangan Kau terus jauhkan kami, ya Allah. Jangan Kau terus biarkan kami, ya Allah. Ya Allah, jika ada kesalahan yang kami lupakan, ya Allah, tolongkan ingatkan kami, ya Allah, agar kami boleh minta ampun kepada Engkau, ya Allah, sebelum sampai masanya Engkau matikan kami, ya Arhamar Rahimin. Ya Allah, buanglah sifat sombong dalam hati kami, ya Allah, agar kami sentiasa menjadi hamba yang merendah diri kepada Engkau, ya Arhamar Rahimin. Ya Allah, kami mohon kehadrat-Mu, ya Arhamar Rahimin. Sebelum Kau cabut nyawa kami, ya Allah, kami mohon kehadrat-Mu. Rezkikan atas kami untuk melihat wajah Sayyidina Rasulina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam di dalam ru'yah kami, ya Allah. Ya Allah, kami mohon kepada Engkau, ya Allah, sebelum Kau matikan kami, izinkan kami untuk melihat wajah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kerana janji Sayyidina Rasul, siapa yang dapat melihat akan wajahnya walaupun dalam mimpi sekalipun, ya Allah, maka Nabi sallallahu alaihi wasallam akan memberikan syafaat kepadanya, ya Allah. Ya Allah, ini saja peluang yang kami ada, ya Arhamar Rahimin. Ya Allah, kurniakan atas kami husnul khatimah. Ya Allah, kurniakan atas isteri dan anak-anak kami husnul khatimah. Ya Allah, ini saja peluang yang kami ada, ya Allah. Dengan rahmat-Mu kami mohon dan kami minta, ya Arhamar Rahimin. Wassallallahu ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam. Alhamdulillahi Rabbil alamin. Taqabbalallahu minna wa minkum.